Ilmu melembutkan besi dengan tangan, orang Arab tak ada, Bani Israel tak ada. Tapi di tanah Melayu, ada satu kemahiran orang dulu, membuat keris dengan picit. Dan benda ini bukan dongeng, didokumentasikan oleh orang Putih dan Orientalis. Kenapa orang Melayu kita dapat? Orang Arab tak ada pun jumpa pedang picit. Bani Israel tak ada pun jumpa pedang picit ke apa. Orang Melayu ada keris picit dan tak itu kita dalam kuliah uh, sejarah tanah bangsa Melayu eh. Okey. Jadi uh, kalau ikut tajuk ni sebenarnya dia sesuai dekat universiti eh. Tapi di buat di surau ataupun masjid kita kaitkan dengan al-Quran dan hadis sesuai dengan masjid ataupun surau. Walaupun tajuknya itu uh, maknanya lebih akademiklah, okay, dan juga lebih perbahasan yang agak uh, maksudnya uh, terdedah dengan, dengan berbagai-bagai metodologi ataupun kaedah kajian, eh, okay. Jadi uh, pada malam berbahagia ni saya nak cerita dalam lima bab, kan? Lima bab kita boleh cerita dalam seribu satu bab, tapi saya nak cerita dalam lima bab mengenai sejarah maknanya tanah Melayu ni jadi tuan-tuan at least tuan, tuan dapat ikuti satu bab, satu bab, satu bab satu bab taklah saya cerita menerawang lepas kurang lebih satu jam kita pun balik kita pun cakap dekat kawan kita oh ruginya kau tak dengar ceramah malam tadi kan cerita pasal orang Melayu sedap boleh jemput lagi ustaz tu ha. Ustaz tu cerita pasal apa? Entah aku pun tak ingat lah. Tapi sedap ceramah dia tu. Eh, sedap boleh jemput lagi tu. <laughs> Jadi, kalau kalau ada nombor bab dia, orang boleh belajar. Satu, satu, satu. Eh? Okey. Mari kita mulakan dengan apa Al-Quran sebut mengenai manusia. Okey. Apa Al-Quran sebut mengenai manusia. Tatas sekalian, bab pertama, apa manusia Quran sebut mengenai manusia. Jadi dulu satu-satu masa dahulu dalam dunia ni manusia tak wujud. Okey, dalam dunia ni yang ada and jin and malaikat dah ada waktu tu dan salah satu jin yang taat kepada Allah namanya Azazil. Az Il, Il ni maknanya Tuhan. Jadi kita dengar banyak nama belakang ada il. Eh, Israel, Jibril, Mikail, Israfil, Ismail. Eh, Israel, il ili maknanya Tuhan. Azazil ni maknanya orang yang sangat rapat dengan Tuhan. Azaz. Okay. Azazil. Azazil. Eh. Jadi maknanya ada satu jin, dia maknanya sangat rapat dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala sampai didudukkan dengan para malaikat azazil ni maka duduk dia bersama para malaikat sampai satu ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah al-baqarah dirakamkan surah al-baqarah ayat 30 Allah kata apa wa idh qala rabbuka lil malaikati inni <Sing> ja'ilun fil ardi khalifah dan tetekala Tuhanmu berkata aku ingin jadikan di muka bumi ini khalifah ketika itu malaikat bertanya qalu mereka semua berkata ataj'alu ja fiha may fiha kenapa nak jadikan orang yang akan membuat kerosakan di muka bumi ini wayasfikud dima dan akan menumpahkan darah di muka bumi ini sedangkan kami bertasbih kepadamu ya Allah. Apa kata Allah? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu dan engkau tidak tahu. Maka dijadikan Adam alaihi salam. Kan dijadikan Adam alaihi salam. Jadi Adam pun dijadikan. Kan kemudian ketika Adam dijadikan, Azazil ni antara yang tak nak sujud kepada Adam, maka Allah Subhanahu wa taala murka kepada dia. Jadilah digelar namanya Iblis. Iblis ni mengikut sebahagian tafsiran ulama orang yang berputus asa. Kan iblis. Kemudian iblis ni pun menggoda Adam dan Adam dan menjadi penyebab kepada Adam diturunkan ke muka bumi ini. Ihbitu eh min hajamia Turunlah kamu semuanya. Turun tu di muka bumi eh. Ihbitu eh ni hubut ni turun dengan melayang. Jadi kalau tuan-tuan biasa nak pergi umrah eh uh, dekat nak landing kapal terbang nanti pemugara ataupun pemugari akan buat announcement. Sadati sayyidati wasadati laqad bada'na at-ta'ira bil hubud fil matar uh, uh, adawli adawli Kuala Lumpur contohnya kan. Jadi al hubud uh, saudara puan-puan uh, dan tuan-tuan dan puan-puan uh, kapal terbang kita mula mau turun. Uh, bil hubud fil matari duali Kuala Lumpur maknanya dekat KLAI okay, lah ialah. okay. al hubud ni maknanya landing dia bukan turun ke tepi Ow, aduh tak bukan macam tu eh dia bukan pff, bukan macam tu hubud macam mana cara dia Allah Subhanahu taala yang tahu sebab tak ada siapa buat tu tu yang ada di eh, kalangan kita ni ada turun di muka bumi ni maka Adam pun berada di muka bumi ni kan jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian kalau kita melihat ayat surah Al-Baqarah ini, malaikat bertanya kepada Allah, kenapa nak jadikan orang yang akan menumpahkan darah dan membuat kerosakan dan menumpahkan darah? Macam seolah-olah ada macam manusia. Kan? Sebelum Adam. Maka tuan-tuan sekalian, berbagai perbahasan mengenai manusia, asal manusia ini. Kan? Ada teori daripada Darwin yang kita orang Islam tolak kata manusia ni dia evolusi daripada buruk itu kita tolak baru-baru ini ada satu orang nama dia Yuval Noah Harari Yuval Noah Harari ni kemukakan satu teori baru berdasarkan penemuan daripada tengkorak-tengkorak manusia dia kata daripada tengkorak-tengkorak yang macam manusia ni rupanya dia bukan manusia. Eh, jadi dia ada ada yang dipanggil bahasa saintifik eh. Saintifik kita ni bahasa saintifik dia dipanggil dipanggil sapien, sapien bahasa saintifik kita. Kita panggil manusia kan? Eh? Saintifik dia adalah sapien. Jadi Noah hari ini kaji daripada tengkorak-tengkorak yang dijumpa macam manusia akhirnya dia buat satu kesimpulan eh Rupanya dalam dunia ni banyak dia panggil homo. Kita punya kita ni bahasa satu video homo sapien. Rupa banyak lagi homo-homo yang lain. Dia ada homo lucenis, okay? dia ada homo denisova, dia ada uh, apa nama uh, homo erectus dan homo-homo yang lain. Antara homo-homo ni ada satu dia panggil homo sapien. Beza dengan homo homo sapien ni dengan homo-homo yang lain Homo sapiens ni dia ada insight, dia ada akal. Cuma ni Nur Hari ni memang kata pelik. Macam mana yang Homo sapiens ni ada akal? Tuan-tuan, nanti tuan-tuan boleh rujuk buku, kan? Right? Maknanya tuan-tuan cuba cari buku, buku tu namanya sapiens Boleh baca. Buku sapiens, Dia bahas daripada situ. Kan? Right? Daripada tengkorak ditemui di mana-mana ada yang ditemui di di di, di apa nama di Ethiopia, Be, beratus maknanya berpuluh tahun berpuluh ribu tahun ada yang kata berbagai-bagai lagi lah jadi kata oh no itu bukan homo sapien itu bukan manusia itu bukan insan dalam bahasa Al-Qurannya kan right? jadi insan ni maknanya homo sapien bahasa bahasa saintifik dia dia adalah satu makhluk yang manusia dan dia ada akal itu beza dia jadi homo-homo yang lain ni semua dah dihapus maknanya hapus bunuh-bunuh -bunuh sama sendiri tinggal insan ini tapi kalau kita lihat dalam Al-Quran, kita jumpa bahawa manusia-manusia ni, maknanya antara yang Allah jadikan sebaik-baik kejadian adalah manusia. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْفِيمِ Jadi tuan-tuan sekalian, bila Adam ni diturunkan, and, bila Adam ni diturunkan, jadi para, para ulama sirah, and, mereka memberi pandangan, and, bahawa Adam ni diturunkan kurang lebih lah, 8,000 tahun sebelum Masihi, mungkin lebih 2,000-3,000 tahun, mungkin kurang sikit daripada itu, 8,000 tahun sebelum Masihi. 8,000 tahun sebelum Masihi, kemudian kita ni dah 2,000 tahun Masihi. Dari mana 10,000 tahun dululah. Kan? Eh? Pandangan ahli sirah ni bertepatan dengan kajian ekologi. Kajian ekologi menyatakan bahawa penempatan tertua manusia di dunia adalah di di Jericho. Jericho sekarang di Palestin. Jericho tu kalau tuan-tuan search sekejap lagi, tambahkan ilmu pengetahuan, kita bukan belajar daripada Google. Mana saya sebut, dapat istilah dia, tuan-tuan baca, kemudian kita pergi pada next kuliah seterusnya tahun depan. seterusnya. Tahun depan pula. Ha, dia dapat catin kan? Ha, Jadi, Jericho ni, the oldest and the lowest city in the world bandar paling tua dan bandar yang paling rendah di muka bumi the oldest and the lowest city in the world And itu Jericho kan the oldest and the lowest city in the world 10000 tahun jadi bertepatan dengan ulama sirah kan menyatakan Adam ni lebih kurang 10000 tahun dulu kan 10000 tahun dululah lebih kurang kan? Nabi Adam diturunkan ke muka bumi ni kan itu pandangan beberapa ulama sirah ahli sejarah dan berkaitan kan dengannya. Tapi tuan-tuan sekalian eh? okay, saya dengan izin Allah Subhanahu wa taala Allah bagi rezeki kan uh, bukan saja uh, belajar tapi juga menziarahi tempat-tempat sejarah-sejarah ini. Okey. Tuan-tuan sekalian baru-baru ini saya baru balik daripada Iraq. Baru balik daripada Iraq eh? Jadi kalau saya ziarah tu saya jumpa orang-orang alim, imam ke para ustaz saya suka berbual selain daripada patah-patah ilmu agama saya akan cerita Iraq ni antara yang maknanya mempunyai sejarah yang lama kajian Mesopotamia kan tapi Mesopotamia ni kurang lebih 3000 ke 5000 tahun sebelum Masihi And sebelum Masihi maknanya baru Adam tu 10000 tahun, Jericho tu 10000 tahun sebelum Masihi mereka bertanya kepada saya saya nak tanya dia, dia tanya saya balik dia kata dekat tanah kami ni ada bangunan-bangunan lama tapi jasad tak ada dekat tempat kamu, bangunan tak ada jasad ada kita ditemui perakmen, perakmen 10 ke 11 ribu tahun maknanya 8 ribu tahun sebelum masih, baru-baru ini ditemui satu jasad di Gua Musang kurang lebih dalam 14,000 14, 14 tahun 12,000 tahun sebelum Masihi dia kata kami bangunan ada jasad tak ada gali-gali-gali tak jumpa jasad tempat kamu bangunan tak ada jasad ada Tuan-tuan Sinan -tuan, kita pun masih lagi tertanya-tanya eh? semenanjung tanah Melayu antara jasad-jasad awal manusia didapati di sini eh? ini bukan sebab kita orang Malaysia kita pun bedek buat cerita eh? Kan? Kita boleh kata, man, man kita lah orang paling lama. Tak, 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 eh? Kajian ekologi, kajian, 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 kan? Dan dia orang pun tanya juga. Oh, kami banyak bangunan lama. Mesop zaman Mesopotamia. Ada Zagurat. Zagur, zagurat ni atau Zakurah dalam bahasa Arab. Tempat penyembahan. mahu penyembahan orang dulu dah lama. Ada. Jasad tak ada. Tempat kamu, bangunan tak ada. Jasad tak kan? ada. Macam mana tuan-tuan nak jawab? Boleh tak siapa-siapa boleh tolong bagi jawapan malam ni. Ya, eh, ni sama-sama kita bincang ataupun boleh jadikan bahan berfikir tuan-tuan sekalian. Eh, tak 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 semua yang berada di hadapan ni tahu. Mungkin tuan-tuan ada kajian dan boleh teruskan kajian tuan-tuan saya kita kongsi nanti. Kenapa benda itu berlaku? Kan? Eh, kenapa benda itu berlaku tuan-tuan sekalian? Muslimin dan muslimat tuan-tuan sekalian. Okey. Kita masih ada dalam dalam bab pertama tau. Ha, mana tentang manusia ni. Jadi tuan-tuan sekalian eh, jadi itu manusia dan Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan mana Adam dan satu tanda tanya yang belum terkupas lagi bagaimana orang-orang satu zaman lebih kurang zaman Nabi Adam lah eh, ataupun mungkin bawa-bawa sikit eh, kan boleh berada di kawasan kita bangunan tak ada belah sana Jericho boleh tengok bangunan runtuhan bandar Jericho 10,000 tahun orang tak ada dan right? nah, itu itu bab pertama tuan-tuan silat okey kita pergi pada bab yang kedua muslimin dan muslimat rahmatullah silat okey bab yang kedua ni kita nak tengok mengenai bangsa-bangsa tadi -bangsa. tadi manusia secara keseluruhan Ini ni kita nak tengok bab kedua mengenai bangsa ni dalam al-Quran surah al-hujurat ayat ke-13 surah hujurat ayat ke-13 Allah Subhanahu wa taala menyebut A'udzubillahi rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu Wahai manusia Kami jadikan kamu lelaki dan perempuan dan kami jadikan kamu bangsa-bangsa dan kabilah-kabilah untuk kamu saling mengenal jadi mula-mula nabi adam diturunkan kategori lelaki perempuan ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha ada lelaki ada perempuan tak wujud lagi bangsa-bangsa kan -bangsa. eh? barulah kepada allah allah ciptakan wa ja'alnakum round kedua kami jadikan kamu kami ciptakan kamu laki perempuan kemudian kami jadikan kamu ada bangsa-bangsa dan ada kabilah-kabilah Allah sebut tujuannya apa li ta'arafu untuk kamu saling kenal ok macam mana bangsa ni dinamakan bangsa ni dinamakan dengan cara apa ada beberapa cara yang pertamanya daripada keturunan eh? Kan? daripada keturunan Ha, sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya pernah menyebut kita semua ni adalah bangsa Adam. Kan? Right? Kullukum Adam wa Adam min turab. Semua kamu ni daripada Adam. Kita ni bangsa apa? Kita bangsa anak Adam. Itu nak bezakan kita daripada bangsa jin. Jin dia ada bangsa dia eh? dan makhluk-makhluk lain yang kita tak kenal. Kan? Right? Allah sebut dalam surah Al-Fatihah Alhamdulillahirabbil alamin segala puji bagi Allah Tuhan banyak alam. Alam ini plural, banyak alam. Kan bukan saja alam manusia, alam binatang, alam haiwan, alam jin dan alam-alam yang kita tak tahu lagi. Jadi kita ni salah satu bangsa saja. Umumnya bangsa Adam, bangsa manusia, bangsa insan. Kan? So kita ada satu bangsa. Kemudian jadi maknanya kemudian barulah dijadikan kamu itu ber, ber berbangsa berkabilah-kabilah. Jadi ada yang dinamakan dengan nama keturunan. Contoh, Bani Israel. Bani Israel tu daripada mana datangnya Bani Israel? Bukan dia yang sebut kami Bani Israel. Bukan. Orang namakan dia. Macam kita lah. Kita kan diberi nama oleh oleh orang lain. Kita lahir, bapak kita bagi nama. Okey, nama anak ni adalah Abdullah, ya, Abdul Rahman, Siti Fatimah dan sebagainya. Barulah kemudian dah besar Orang gelar Orang gelar Orang gelar macam-macam lah eh? Mat mana? Alamak kerinting tu lah Ada gelar satu nama lagi Mat kerinting kan? Mat mana? Alamak cincin tu lah Mat, Ada satu kita sendiri nama lagi Okey Di mana orang bagi nama kat kita Bani Israel Diberi nama sebagai Bani Israel Kerana dia keturunan Nabi Israel Nabi Israel ni Nabi Yakub. Nabi Yakub ni nama lain dia adalah Israel, tentera Allah. Ingat tak saya sebut itu? Il Il ni Allah. Israel tu tentera. Kan? Okay? Jadi Nabi Yakub ni orang yang berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, nama lain dia adalah Israel. Anak-anak Nabi Yakub diberi nama anak-anak Israel. Anak-anak beranak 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 jadi cucu-cucu jadilah Bani Israel. Nah, ha, jadi bagaimana bangsa itu diberi nama Antara ini sebab keturunan. Contoh Bani Israel, kan? Eh? Ada bangsa-bangsa ni diberi nama kerana dia punya tabiat. Tabiat eh? Tabiat. Contoh macam orang Arab. Orang Arab daripada keturunan Nabi Ismail. Tapi kenapa tak bagi nama Bani Ismail? Sebab orang Arab ni daripada dulu lagi dia suka mengembara, berpindah-pindah pindah-pindah tu dalam bahasa Arab disebut araba. Araba ni berpindah-pindah. Sampai Quran pun sebut benda tu kan. Allah kata apa? Li ila fi quraishil ila fihim rihlata shitaa wa saif. Kan? Maksudnya apa? Kebiasaan bagi orang-orang Quraisy mereka itu berdagang pada musim panas, musim panas mereka pergi ke Syam dan pada musim sejuk mereka pergi ke Yaman. Ha, musim sejuk pergi ke Yaman. Musim panas pergi ke Mas, pergi ke Syam. Dan istilah eh. Ha. Jadi maknanya dia memang suka mengembara. Kenapa tak disebut Bani Ismail? Kenapa orang Arab, Arab tu maknanya araba, suka berpindah-pindah pindah-pindah pindah. Dia kan orang Badui kan terkenal begitu. Pindah, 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 pindah. Ada bangsa yang diberi nama kerana nama tempat. Nama tempat. Awak orang mana eh? Orang Johor. Ha, kan? Bangsa Johor. Kan? Sebab negeri Johor. Orang mana orang Kelantan? Sebab negeri Kelantan. Lebih spesifik lagi orang mana? Orang Gomusang Musang. Ha, mana? Daripada Gua Musang. Kan? Kalau kita tanya orang daripada mana-mana tempat. -mana, oh saya orang Aceh. Contohnya kan? Daripada Aceh. Nama tempat. Ha, kan? Jadi itu bagaimana bangsa-bangsa mendapat nama dia. Okey. Spesifik kepada bangsa Melayu, mana Melayu dapat nama dia? Ada perbahasan-perbahasan di antara yang masyur kerana kita hidup di banjaran gunung-gunung Himalaya. Kan? Itu jadi daripada Melayu. Kan? Tonton tambahkan study nanti ada beberapa pandanganlah antara yang masyur adalah daripada banjaran tinggi Himalaya tu Daripada Malaya-Malaya Jadilah orang Melayu Orang yang panggil kita tau Bukan kita cakap Saya orang Melayu ya eh? Orang panggil kita Akhirnya jadi satu bangsa itu Kemudian Nama gugusan ini pula Ditulis sejak dulu-dulu lagi Sebagai gugusan orang Melayu Nusantara ni Tuan-Tuan Syekhilan eh Nusantara ni Nusantara ni Dia ada dua tanah eh Nusantara dua tanah tanah Melayu dan tanah Jawa. Okey. Tanah Melayu ni mana? Tanah Melayu ni sebenarnya besar. Tanah Melayu ni besar daripada tanah Jawa. Tanah Melayu ni Sumatera. Sumatera tu semua tanah Melayu. Palembang, Siak, Aceh. Itu semua gugusan Melayu. Semenanjung tanah Melayu sampai ke Campa dan kepulauan-kepulauan -ke Melayu. Orang putih tulis sebagai Melik Akipilago. Melik Akipilago ni gugusan Melayu. Jadi dulu Mak Saleh-Mak Saleh datang kepada kita, nak pergi mana? Sampai dia tulis, apa itu Melik Akipilago? Dan dia ada Jawa Akipilago. Jawa Akipilago ni mana Tanah Jawa? Tanah Jawa ni bermula daripada daripada Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur dan Kepulauan-Kepulauan Jawa. Dan ada Jawa Akipilago dan Melik Akipilago. Maknanya Tanah Jawa, Tanah Melayu. Right? Dan walaupun ada ada bangsa-bangsa, suku-suku, ini Allah sebut syu'uba وقبائل ada suku suku Minang, ada suku apa nama Aceh, ada suku Rawa, ada suku itu suku-suku. Tapi umumnya syu'uban dia adalah bangsa Melayu. Kan? Ha ni maknanya bangsa Melayu. Nusantara ni maknanya ada dua tanah. Okey. Kemudian kurun ke kurun ke 13 masuk ke 14 tatkala ada Okey, antara tanah Melayu dengan tanah Jawa ni Orang Melayu dapat Islam dulu. Orang Melayu dapat Islam dulu eh. Orang Melayu dapat Islam dulu. Kalau kalau ikut kerajaan apa nama kerajaan apa lama-lama Melayu dapat Islam daripada zaman Abbasiyah lagi. Kan? Apa nama kerajaan Pasai, kerajaan orang lama dulu, kan? Eh? Jadi barulah orang Jawa. Orang Jawa, orang Jawa ni ketika tombangnya kerajaan Majapahit diganti dengan kerajaan Demak. Ha, kan? ha, kerajaan Majapahit Tombang digantikan kerajaan Demak. Okey. Jadi ketika kerajaan Majapahit turun ke 13 kurun ke 14, kerajaan Majapahit menulis satu buku, satu catatan, nama catatan tu Nagarakartagama. Tulis contoh silam, nanti tambahkan bacaan lagi. Search Kartagama. Nagarakartagama. Nagarakartagama ni menulis mengenai hubungan tanah Jawa dengan kerajaan-kerajaan Melayu. Ha, nah, sebab tu kita tahu kerajaan Melayu siak, kerajaan Melayu mana-mana lah. Kerajaan-kerajaan Melayu lama-lama dulu, pahala lawan lah, apalah, kerajaan pahang lah, kerajaan apa semua. Waktu tu kerajaan Melayu dah, dah dah, dah, banyak establish. Jadi kerajaan Majapahit tulis, negara Kartagama, ini hubungan kami dengan negara-negara Melayu. Kan? Okay? Eh, negara Melayu. Maksudnya, oh, oh, ada tanah tanah Melayu. Mana kurun ke, kurun ke apa, kurun ke 13 dah disulis dah. Wow. Dan dan orang Mak Saleh pun tulis. Uh, Melik Archipelago dan juga ke Java Archipelago. Dan semua ni dia bagi gugusan. Eh, kan? gugusan tanah Melayu ada dua tanah ni. Muslimin dan Rahmatullah Syekilan. Jadi maknanya orang Melayu ni dapat nama tu daripada mana? Orang Melayu tu dapat nama daripada banyak bahasa antaranya adalah sebab kita duduk di tanah-tanah tinggi, banjaran Himalaya. Di situlah kan maknanya terbit nama Melayu yang orang orang daripada Eropah pun sebut Melayu. Kan? Eh? Orang-orang daripada Arab pun sebut Melayu. Kan? Eh? Uh, ada yang dipanggil sebagai Bani Jawi. Kan? Eh? Jawi itu kalau nak ikut daripada sudut tata bahasa daripada, daripada, daripada jauh lah, eh? Kan? tapi maknanya gugusan Nusantara lah kita panggil. Ha, jadi maknanya itulah. Jadi kalau nak, nak kata kita ni orang baru datang kemudian apa semua kita kena kita kena kena belajar betul-betul sejarah dan kita akan nampak benda tu. Eh, ha, daripada mana daripada, daripada mana dia datang eh, ha, maknanya yang dikatakan orang Melayu muslimin dan muslimat rahmat Allah sekalian ok habis bab yang kedua ha, eh, kita nak cerita lima bab ni ha. kemudian bab yang ketiga tuan -tuan bab yang ketiga eh. Okay. bab yang ketiga iaitu mengenai uh, semenanjung tanah Melayu ni tuan-tuan Okey. Uh, dulu kita ni, di Semenanjung Tanah Melayu ni, kita telah biasa dengan dengan besi. Dengan besi, Tuan-Tuan Silan, eh? Semenanjung Tanah Melayu ni. Eh? Jadi, kalau ikut uh, kajian, beberapa kajian mengenai uh, relau. Relau ni satu, nak senampam macam dapur lah. Ni bahasa nak mudah faham lah. Eh? Dapur membuat besi, tak senang faham. Eh? Relau-relau. Relau-relau yang berada di uh, di Kedah tu dipanggil Relau uh, Sungai Batu tu umurnya 500 ke 800 tahun sebelum Masihi. 500 ke 800 tahun sebelum Masihi. Jadi kita ni dah biasa dengan besi-besi Tuan-tuan sekalian. Kan besi-besi ni kita dah biasa. Dan Tuan-tuan sekalian Nabi Daud alaihissalam, orang yang Allah sebut dia mempunyai kelebihan melembutkan besi. Nabi Daud ni tarikhnya bila kurang lebih seribu tahun sebelum Masihi. Seribu tahun sebelum Masihi itu perpindahan antara zaman gangsa ke zaman besi. Bronze Age ke Iron Age. Jadi besi baru baru ditemui ketika itu. Lebih 3,000 tiga ribu tahun dulu ataupun seribu tahun sebelum Masihi. Eh? Jadi mana besi-besi baru ditemui. Sebab itu Allah bagi mukjizat Nabi Dawud, dia boleh melenturkan besi, dia boleh buat baju besi, dia boleh buat, buat senjata-senjata dan sebagainya. Nabi Dawud AS. Kan? Ha, jadi tuan-tuan dan kisah Nabi Dawud berlawan dengan satu orang raja yang gairah mencari besi. Nama raja ini adalah Jalud. Ha, dalam hadis dan Quran Allah sebut mengenai kisah bagaimana ada satu orang raja, dia dah tawan banyak tempat untuk mencari besi dan dia nak serang Baitul Maqdis. Baitul Maqdis tu gunung tau. Gunung ni banyak besi. Gunung terkena banyak besi. Dan Baitul Maqdis ni lebih kurang 800 meter daripada paras laut. Dia memang dia memang gunung. Jadi jadi jolih kerana raja ni ganas, jadi orang semua takut. Jadi orang minta kepada Bani Israel nabi-nabi Bani Israel berdoa supaya datangkan satu orang pemimpin dan Allah Subhanahu wa taala datangkan satu orang bernama Talut. Talut eh, Talut. Jadi Talut ni mula-mula orang tak percaya sebab Talut ni adalah uh, petani je. Petani je. Orang oh, tak percaya. Ya ke Talut ni banyak lagi bangsawan-bangsawan. Tapi sebagai bukti mukjizat dia Allah datangkan satu peti bernama Tabut. Tabut eh, Allah sebut Al dalam surah Al-Baqarah. Tabut. Dalam Tabut ni ada barang-barang peninggalan nabi-nabi terdahulu. Nabi Musa, Nabi Harun, dan Ha, Itu sebagai tanda bukti dia, betul. Okey. Maka, berlakulah peperangan antara Talut dengan Jalut. Ketika berhadapan tu, Talut dah agak cedera yang bersama dengan dia satu orang budak belasan tahun. Nama budak ni Dawud. Maka Nabi Dawud yang boleh akhirnya dapat membunuh Jalut. Itu kalau versi orang putih, kisah ini dipanggil David and Goliath. David and Gula, Nabi Daud dengan jalut Kalau bersih orang putih Lebih kurang 1000 tahun sebelum Masihi Tuan-tuan 1000 tahun sebelum Masihi Nabi Daud boleh melembutkan besi Dengan tangan dia Dengan mu'jizat tangan dia Tuan-tuan sekalian Relau sungai batu 800 tahun sebelum Masihi Beza 200 tahun dengan Nabi Daud Relau 500 ke 800 tahun sebelum Masihi dan tuan-tuan sekilan eh. Orang yang dapat ilmu melembutkan besi dengan tangan, orang Arab tak ada, Bani Israel tak ada. Tapi di tanah Melayu ada satu kemahiran orang dulu membuat keris dengan picit. Dan benda ini bukan dongeng. Didokumentasikan oleh orang putih dan orientalis. Kan? Eh? Kenapa orang Melayu kita dapat? Orang Arab tak ada pun jumpa pedang picit. Bani Israel tak ada pun jumpa pedang picit ke apa. Orang Melayu ada keris picit tuan-tuan sekalian. Itu nanti minta tanya panjangkan kajian kita kepada tukang-tukang keris lah. So buat kuliah pula di sini eh. <laughs> keris picit macam mana kan. Ha tuan-tuan Zulqarnain banyak pendapat. Eh? Ada yang kata Zulqarnain Cyrus the Great. Cyrus the Great ni 500 tahun sebelum Masihi. Kalau Zulkarnain 500 tahun sebelum Masihi, ketika dia nak kurung, dia nak kurung, Ya'jud dan Ma'jud, dia kata, Atini Zubar al-Hadid, berikan kami kepingan-kepingan besi. Kepingan besi daripada mana, Tuan-Tuan Syilan? Saya tak nak obses kata kepingan besi daripada sungai Batu Kedah. Kan? Right? Sebab tak ada catatan tanda Nanti orang gelakkan kita ah, Apa merepek sama Muhammad Dekat masjid ni kan Tapi buktikan Relau yang besar Selain dari Sungai Batu Dalam 500 tahun sebelum Masihi Buktikan je itu je Saya tak cakap Saya tak, tak obses saya Kata Oh daripada kedah lah kan Tak Tapi buktikan Relau ni adalah Dekat Perancis Dalam 1314 Dekat Jepun adalah 1314 Kita dekat 3000 relau Ketika Atinizubar al-Hadid saya serahkan kajian ni pada tuan-tuan sekalian. Kaji nanti kita bincang seterusnya. Kan? Ha, banyak, banyak benda nak kaji mengenai ini. Kemudian tuan-tuan sekalian eh. Okey. Mananya besi belah kita lah. Lalu masa zaman zaman Nabi Isa. Nabi Isa satu masih kan. Kurun kedua, satu orang matematician atau ahli matematik dan ahli fasapah daripada Greek Daripada Greek namanya Ptolemy. Ptolemy menulis mengenai mengenai semenanjung Tanah Melayu dan dia namakan kita sebagai Aurera Kersani. Aurera Kersani ataupun aurera tu emas. Kalau tuan-tuan belajar fizik, simbol bagi emas tu Au. AU itu Aurera. Aurera Kersani. Kan? Kurun kedua, dia panggil semenanjung Tanah Melayu sebagai Golden Kersani, semenanjung emas. Dia tulis, dia buat peta lagi. Ah, ha, nanti tuan-tuan boleh panjangkan kajian. Tengok, Ptolemy, kurun kedua. Kurun ke-15, orang Eropah datang. Apa tujuan Portugis datang ke tanah Melayu kita? Tanya anak kita, tekatan tiga pun boleh jawab. 3G kan? Gold, mas yang penting dia. Glory dan gospel. Dan dia curi habis mas-mas diangkut daripada tanah Melayu kita ni bawa balik ke sana. Dan kita memang banyak besi-besi yang rare besi-besi plek kat tanah Sri Memang banyak. Kan? Baru-baru ni, kita dengar besi plek ni pasal isu kat Kedah je. Pasal, pasal apa nama, uh, yang apa itu? Uh, R. E. E. R. E. E. tu, REE ye. REE tu besi-besi yang plek. Tapi sebelumnya, sebenarnya sebelum, kat Kedah ataupun kat Kelantan pun banyak REE, besi-besi yang rare. Rare ni maknanya unsur nadir bumi. Tuan-tuan, saya dengan Zahidullah Subhanahu Wa Ta'ala terlibat dengan UTM mengkaji bilah-bilah keris. Bilah-bilah keris eh. Bilah-bilah keris, orang Melayu kita ni, tuan-tuan silan, paling kurang lima jenis besi. Kan? Sebab orang Melayu kita buat keris ni, dia tak gunakan besi tuang. Leburkan besi tuang tak. Kita dapat seketul, tempa terus keris. Lepas tu besi keris orang Melayu warna dia hitam-hitam. Dia tak warna kilat. Tak macam besi besi pedang cina ke pedang india ke pedang jepun ke pedang arab ke besi kilat kan sebab dia besi tuang kita memang tempa terus dapat besi tempa terus besi siapa yang ada simpan atuk dia ke nenek dia ke moyang dia ke, ke, ke. cuba tengok cuba perhati kan besi kita gelap-gelap ada kelabu-kelabu ada yang ala-ala kebiru ada ala-ala kehijau pun ada tau cuba perhati kan tapi kena bersihkan karat-karat dia dululah karat baru nampak ush besi-besi tu dan ada yang besi ada emas pun ada saya ada satu jumpa besi platinum Dekat saya ada satu sundang. Sundang itu komposisi besi dia sebiji macam dega Fir'aun Tuntahamun. Dega Fir'aun Tuntahamun tu dia ada ferem, mangan dan kobat. Benda komposisi yang sama dengan dega Fir'aun. Kan? Saya tak nak obses kata Fir'aun ambil besi dari sini. Kan? Mungkin jumpalah dekat Mesir sana tu. Wallahualam. Tapi sama komposisi dia. Kan? tuan Aurora Kita ni dipanggil dipanggil besi-besi yang pelik. Nah, sebab tu hari ni banyak kalau ada satu besi yang agak aneh lah pelik. Kalau tuan-tuan biasa dengar perbahasan-bahasan ni dipanggil besi kurusani. Ada banyak saya tengok kajian-kajian perbahasan-perbahasan kata besi kurusani tu daripada Parsi sebab sempena nama Khurasan. Tapi saya besi, biasa pergi ke Parsi. Dekat Parsi pun tak ada besi kurusani. Right? Nah, jadi orang agak-agak logi-logi, oh kurusani kot, kurasan ke? Saya lebih percaya besi kurusani itu besi tanah Melayu kita. Sebab perkataan kursani itu pernah disebut oleh Ptolemy kurun kedua. Bahasa itu pernah disebut oleh Ptolemy kurun kedua. Besi kursani. Oh Allah pening lah, kursani lah pula. Aduh, pening kan? <laughs> saya bagi hari ini, tuan saling je. Tem-tem-tem yang saya cerita, untuk kita kenal. Kita punya, mananya, apa yang ada kat kita ni lah kan? Ha, uh, tentang ditambahkan bacaan lagi. Muslimin muslimat khatulah silam. Okey. Habis bab yang ketiga. Kan? Uh, bab yang keempat. Okay. Bab yang keempat. Okey. Bab, okay. bab yang keempat. Apa kata Nabi SAW mengenai bangsa-bangsa timur? Okay. Kita ni sebahagian daripada bangsa timur. Eh? Ini tentang syilat. Eh? Nabi SAW lahir tahun berapa? Kalau Masihi dia. Siapa boleh jawab? Ha. Tahun gajah. Ya, tahun gajah. Kita biasa tahu tahun gajah. Tapi sudut Masihi dia berapa? Kan? Ha? 570 eh. 570. Nabi lahir 570 Masihi. 570 Masihi ya. Eh? Nabi dapat wahyu 610 Masihi. 610 Masih Nabi dapat wahyu. Nabi berhijrah daripada Mekah pergi ke Madinah 622 Masih. Okay. Ketika berada di Madinah Nabi SAW ada menceritakan mengenai hadis-hadis akhir zaman. Di antaranya akhir zaman besok antara tanda-tanda besar hari kiamat ada 10. And apa dia turunnya ataupun bangkitnya Imam Mahdi the last commander of Islam, Imam Mahdi. Kemudian akan turun Dajjal. Step keduanya Dajjal turun. Jadi Imam Mahdi dan orang Islam tak mampu nak lawan Dajjal. Maka yang ketiganya turun Nabi Isa AS. Nabi Isa ni diangkat ke langit. Eh. Ada kata 27 masih pendapat. Ada yang kata 30, 30, uh, 33 masih. Uh, dan berbagai-bagai pendapat lagi lah. Dia angkat ke langit nanti akan di, akan akan turun kan? dan Nabi Isa akan bunuh Dajjal dekat satu tempat bernama pintu gerbang Kota Lud. Kota Lood ni 15 km daripada Tal Abib. Pintu gerbang Kota Lud. Kan? 15 km daripada Tal Abib. Jadi tuan-tuan sekalian, menyebut mengenai Imam Mahdi. Imam Mahdi ni orang yang tidak mengaku di Imam Mahdi. Sebab tugas Imam Mahdi itu berat. Dia kena berperang dengan kerajaan-kerajaan Islam supaya tunduk kembali kepada kepada apa yang Allah ajarkan. Dah satukan negara-negara Islam, barulah dia akan perang negara-negara bukan Islam untuk tunjuk tunduk kepada kepada negara Islam. Oh, tugas berat tau. Dia bukan satu jawatan yang macam <laughs> cool man Imam Mahdi man. Bukan, tak silap ni. Sebab tu siapa mengaku Imam Mahdi dia bukan Imam Mahdi. Dan Imam Mahdi pun dia tak ada keyakinan di Imam Mahdi. Allah bagi dia rasa confident dalam satu malam. Eh? Untuk meneruskan, kita sambung selepas azan. Baik. Bismillah. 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 Okay. So kita sedang cerita mengenai uh, tanah bangsa Melayu dalam lima bab Eh. Saya ulang balik bab pertama kita cerita mengenai umum mengenai manusia dan Allah Subhanahuwataala ciptakan Nabi Adam alaihisalam sebagai insan sebab kejadian yang bab yang kedua kita cerita mengenai mana mana lahirnya bangsa-bangsa. Pertamanya -bangsa. bangsa Melayu kita kita dah cerita dan dan daripada mana dapat antara pandangan para pengkaji nama Melayu itu. Yang ketiganya kita cerita mengenai tanah Terutamanya semenanjung ni ada apa? Silan eh. Kita ada besi-besi yang yang nadir eh, yang pelik-pelik. Kan? -pelik. Kita ada uh, menemui rangka-rangka ataupun jasad manusia eh, yang lama tentu silan 10,000 tahun dulu, 12,000 tahun dulu. Bangunan tak ada orang ada. Dekat tanah Arab dekat belah-belah Mesopotamia bangunan ada orang tak ada kan jasad Fir'aun tu baru, itu 4,000 tahun saja. kan, maknanya 4,000 tahun, 2,000 tahun sebelum masih 5,000 tahun sebelum masih yang satu lebih kurang zaman Nabi Adam ni dah kita ada, benar sana tak ada ok kemudian yang keempat, kita sedang berbicara mengenai akhir zaman, eh. okay, hadis akhir zaman jadi Tuan-Tuan Sekilan, eh, sebelum uh, maknanya lahirnya, ataupun diisytiharkan Imam Mahdi dia ada, Nabi sebut sebagai pemegang Panji-Panji Mahdi antara pemegang pemegang Panji Mahdi ni adalah orang-orang daripada timur. Dia panggil Panji-Panji Hitam daripada timur. Oleh kerana hadis itu disebut daripada Madinah, timur Madinah mana? Timur Madinah mana Tuan Tuan Syilat? Mungkin India, mungkin Pakistan, mungkin Nusantara kita ini, mungkin China, mungkin Jepun. Wallahu a'lam. Eh? Sebab itulah Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, para sahabat berusaha mengislamkan bangsa-bangsa timur. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab anak-anak timur ini yang akan menyemarakkan kebangkitan Islam akhir zaman. Tuan-tuan, para sahabat belayar daripada tanah Arab pergi ke tanah-tanah timur. Ditemui satu makam Abi Waqas dekat Guangzhou China sana. Kan? di depan makam itu tertulis perkataan, kami datang ke negeri Cina untuk mengislamkan Cina. Kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab. Satu antara dua pasti akan berlaku sama ada kami syahid di bumi Cina atau Islam tersebar di bumi Cina. Terbukti, Tuan Tuan Shilan, Islam tersebar di bumi Cina. Jadi mereka mengislamkan bangsa-bangsa timur ni. Kan? sebab apa? Daripada anak-anak timur inilah yang akan menyebarakan kebangkitan Islam. Tuan Tuan Shilan, Orang Yahudi, orang Nasrani dia baca hadis. dia baca hadis dan dia faham benda itu. Ketika mereka kalah dalam peperangan salib pada 1187 Masihi, mereka bentuk satu grup dipanggil grup Orientalis. Orientalis ni orang-orang yang mempelajari mengenai bangsa-bangsa timur. Dan fikir macam mana nak melemahkan mereka daripada daripada dalam. Saya tuan-tuan sekalian eh Pertama sekali saya jumpa, dengar perkataan orientalis ni daripada tok guru saya. Saya ni memulakan saya punya pembelajaran ni dengan pondok, Tuan-Tuan Ha, Saya ni batch pertama UPSR. Boleh agaklah umur saya berapa. Eh? Mungkin ada yang satu umur dengan saya kat sini. Batch pertama UPSR. UPSR pun dah dihapuskan lah sekarang. And batch pertama UPSR. Jadi keputusan tu baguslah sikit dapat panggilan as beberapa asrama penuh. Asal penuh sekolah sain tu sekolah sain ini lah. Tapi arwah ayah saya, dia tak hantar ke asrama penuh. Dia hantar asrama penuh sungguh. Proyedek. Asrama penuh sungguh ni mana? Pondok, pondok. Pondok ni asrama penuh sungguh. Kan? Nak tidur pun tak muat. <ledek>. Nak tidur pun tak muat. Oh nyanyi, Tuan Silan. Saya tak boleh terima kan. Eh? Mula-mula saya tak boleh terima. Saya lari balik, Tuan Silan hari ibul arwah saya dia tak marah dia tak apa dia senyum je saya lari balik pagi petang dia hantar balik Dan petang saya lari esok pagi dia hantar balik dia tak marah tak apa sampai saya tanya abah kenapa hantar saya dekat sekolah macam ini dia kata abah dah istikharahkan itu saya jadi diam kan right? itu saya jadi diam abah dah istikharahkan hari ini tuan-tuan sekalian -tuan, saya ada sekolah agama sekolah tahfiz saya sendiri kan saya tengok anak-anak murid saya yang lari. Bapak dia hantar balik, saya kata, eh, eh, sebiji macam aku dulu eh. saya faham kenapa dia lari. Sebab saya pernah lari dulu dalam sekolah. Eh? Jadi saya ni bermula dengan pelajaran pondok. Tuan -tuan. 15 tahun arwah yang saya hantar, saya pergi Pakistan. 15 tahun ni, eh, dulu bukan ada telefon lah, whatsapp lah, video call. Tak, ini, ini tahun 80-an, tuan, tuan boleh bayang. Eh. Saya demam, tak boleh bangun hantar surat ke arwah ayah saya. Abah doakanlah ya amin demam ni kan. Kan? Doakanlah surat sampai 2 minggu, arwah ayah saya balas sampai balik 2 minggu sebulan. Sampai surat saya dah main bola dah sihat dah. Abah doakan semoga cepat sembuh ya. Dah main bola. Dah sini <suite> dah. Dulu, dulu we cerita. Okey. Jadi dulu, Tok Guru saya ni ngajar kitab pakai semuta semuta ni serban kan mata pun nampak tak nampak aja kan mu kena ingat orang Kelantan eh mu kena ingat no di luar sana tu ada satu grup orientalis. mu kena jaga Islam ni molek kan jaga Islam ni molek jagalah daripada orientalis ni saya pun ha ah, orientalis apa tu kan kecil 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 kecil, kecil, kecil. And, apa tu orientalis kan okey habis balik Pakistan nafaq quran hafah hadis saya balik saya satu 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 zamanlah dengan uh, ustaz uh, uh, apa bollywood bollywood asli bollywood tu <laughs> dia dia, dia senior sikit ha? tapi dia dia duduk tempat lain saya duduk tempat lain kan ha? balik dari pakistan arwah saya kata apa okey abah dah bagi kau asas yang cukup bermulalah perjalanan akademik kau baru dimasukkan saya Mohamadi muhammadi dekat kelantan ambil spm Kemudian apa nama keputusan saya first degree saya UM Universiti Malaya. Syariah dan undang-undang. Second degree waktu tahun 2000 tu Azhar tengah banyak bagi twinning program. Jadi saya ada, ada degree saya kata eh nak masuk Azhar lah. Jadi saya masuk satu kolej di Pinang boleh masuk Azhar tahun akhir tuan-tuan sekalian. Kan? Ah ha, waktu ke Azhar tu saya satu bilik dengan saya tu Ustaz uh, Hafiz Mansur sebab saya dengar, sebab saya kenal ada juga Radu Kai Kim, Ustaz uh, uh, Rushdi Al Jauhari. Itu semua itu semua satu, -satu bilik tu so kata saya. Ustaz Halim Hafiz. Ah ha, dekat TV ada kan. Itu satu best kali waktu dekat Datuk Amsi. Jadi waktu saya belajar kat UM tu, no, saya selalu tertanya-tanya. Aku belajar kat UM tak ada dengar cerita pasal orientalisnya. Mana tok guru ni dapat cerita ni? Mana tok guru dapat cerita ni? Tuan-tuan sekalian, -tuan, tahun 2009, saya dijemput menjadi pensyarah jemputan di Moscow State University di Rusia. And saya pernah ngajar di Rusia, saya pernah duduk di Moscow. Saya ngajar di Moscow State University di Rusia. And orang Rusia, orang yang mengharamkan agama. Jadi, at least, at least barat tu ada agama lah. At least, at least lah. Jadi, etika tu masalah lagi. Sana, wuih, pelik tuan-tuan silan. Pada saya lah. Mungkin pada diorang tak pelik. Kalau kita tanya kan, aku nak ke sini. Uh, macam mana nak pergi sini? ya? Aku, sesat ni. Dia tengok kita, dia kata apa? Dia tahu tak jalan ke sini? Kata, aku tahu. Tapi buat apa aku nak beritahu kau? Ha, aku mahu skor, tak ni. jalan kat Rusia, mungkin jalan dengan travel agent. Duduk betul-betul, bui. Pada ulang tahun kelahiran Hitler, foreigner tak diberi keluar. Sebab banyak orang yang berpegang dengan fahaman Hitler. Hitler kan German for German. Jadi dia macam Russia for Russian. Jadi kalau orang luar nampak ni boleh jadi mudarat mungkin kena tikam kena apa semua. Jadi hari ni oh jadi oh hari ni uh, apa semua tak boleh di, tak boleh keluar daripada daripada asrama. Kan? Ha, uh, masuk kotes persyarah pun tak boleh sebab saya kata kenapa? Hari jadi Hitler. Jadi doktrin tu, uh, ada sesetengah orang berpegang doktrin tu. Jadi tuan-tuan eh, dekat sana saya jumpa grup orientalis dan saya rapat dengan orientalis daripada tanah Melayu dan Parsi sebab dia di sebelah-sebelah tuan-tuan Orang yang tak pernah datang ke Malaysia, ke Indonesia fasih cakap Melayu. Dia belajar Quran, dia belajar bahasa Jawi. Kan? Eh? Dia baca Jawi. But Quran ni bunyi dengan baris. Kan? Eh? Jawi ni bunyi dengan huruf. Bunyi dengan huruf eh, beza tau. Okey? Jadi kalau kalau kita tengok Quran bisirin, bisirin, bisirin tu dengan rahsia ba sim ra bisirrin kan dengan dengan baris kita boleh baca tapi kalau ba sim ra dalam bahasa jawi bunyinya apa besar lain kan jadi belum tentu orang boleh baca Quran orang boleh baca jawi sebab dia punya kaedah baca tu lain kita dengan huruf kan ha. jadi maknanya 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 dia belajar jawi dan belajar betul-betul macam macam kita lah sampai ada yang tukar nama jadi nama orang Melayu pun ada Nama saya Roma, nama Melayu saya Ibrahim. Wih, kau tukar. Di ketika orang Melayu tukar jadi nama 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 Mak Salehan. Dia tukar jadi nama Melayu tuan-tuan sekalian. Dan ada yang sampai memang sangat sangat kagum dengan bangsa Melayu masuk Islam pun ada. Kan? Eh? Sebab ush, hebatnya macam dia tahu belajar kan sampai oh, sampai jadi Islam pun ada. Jadi tuan-tuan sekalian, saya duduk kat sana saya kata, "Ya Allah, betul tu guru kita sebut eh." Iaitu mengenai orientalis ni wujud sungguh tuan-tuan sekalian. Ha, jadi apa grup orientalis itu buat? Dia belajar pasal bangsa-bangsa timur, macam mana kelemahan-kelemahan bangsa-bangsa timur, kelebihan macam mana, kelemahan macam mana, dan macam mana nak masuk daripada dalam. Kan? Ha, sebab itu, tuan-tuan Syilan, ketika Melaka tombang 15-11, diangkut dua buah kapal buku-buku Melayu kita ni. Kan? Ha, dan dia kata buku Melayu itu tenggelam di tengah jalan. Kan? Ha, satu buah kapal flow dilema untuk angkut buku-buku Melayu dan dan kita antara bangsa yang tak tahu sejarah bangsa kita orientalis tulis untuk kita percaya tapi nasib baiklah sekarang ni akhir-akhir ni banyak Social media orang buat kajian dekat Leiden University dekat British University jumpa manuskrip-manuskrip orang boleh dah boleh maknanya dah boleh kongsikan saya sendiri menemui undang-undang bertulis bangsa kita Melayu sebelum wujud tulisan jawi kan kita tengok Mak Saleh, Mak Saleh kata apa? Orang Melayu ni lekeh, tak ada undang-undang bertulis. Undang-undang dia undang-undang adat daripada mulut ke mulut, mulut ke mulut. And saya jumpa undang-undang bertulis kita bangsa kita Melayu sebelum wujud tulisan Jawi. Tu kita ada tulisan kita sendiri sebelum tulisan Jawi tau. Tulisan Renchong tulisan aksara macam tulisan Thailand tu tapi bunyi Melayu. Siapa yang mencuri didenda dua tahil emas. Dekat dari undang-undang tu dekat 100 100 muka surat lebih. Saya, saya ada kongsikan. Tuan-tuan type, type lah Google ke YouTube Ustaz Amin manuskrip dari Rusia. Saya ada kongsi waktu tu. Tuan-tuan boleh tengok gambar-gambar dia. -gambar ada orang komen kata, oh ini tulisan India, Sanskrit. Ha, dan sebagainya. Diorang tak tahu. tuan saya yang kes kesesat dia. Malah ada video pun saya interview doktor-doktor tu, profesor tu mengenai mengenai manuskrip tu. Kalau sebuah bangsa dah ada undang-undang bertulis dia, bangsa tu maju dah tuan-tuan sekalian. Maju dah. Kalau tuan-tuan ada rezeki pergi ziarah uh, Museum Al-Quran Naratiwat. Eh, tanah Melayu tu, selatan selatan Pat, uh, selatan selatan Thailand tu, Patani tu itu tanah Melayu tu. Dekat situ ada 39000 manuskrip orang Melayu. Kan eh, orang tengah digitalize kan, kan eh, 39000 termasuk ilmu-ilmu hikmah orang Melayu kita. Antaranya adalah ilmu menyusun usus. Saya pergi sana Orang Melayu kita kalau berperang, terburai perut. Perut terburai, hukum akal meninggal. Tuan Orang Melayu kita tahu cara usun, susun usus. Susun dulu usus, baru tutup balik. Manuskrip tu ada. Bukan dongeng Tuan Tuan eh. Saya ada rakaman ni belum kongsikan lagi dekat YouTube. Eh? Tuan Tuan boleh pergi tengok sendiri. Menyusun usus, ilmu patah ni tak usah cerita dah. Ilmu urut ni tak usah cerita dah. Itu semua memang ilmu-ilmu asal tanah Melayu kita. Kan? Uh, patah tulang macam boleh sambung balik dan sebagainya. Kan? Ilmu-ilmu hikmah orang Melayu kita termasuk di situ. Jadi tuan-tuan silat ni, catatan-catatan -catat tu semua ada. Tapi mana pergi tuan-tuan silat nasib baiklah ada sikit dekat Patani, dekat mana dia kumpul, universiti-universiti kumpul, dapat kita tengok. Dan juga dekat universiti yang masih uh, nak kongsikan, dapat kita tengok. Kan? Kalau sebuah bangsa dah ada manuskrip-manuskrip macam tu, ya Allah, tuan-tuan silat, bangsa tu maju dah. Tapi kenapa dicuri orientalis tulis, untuk kita lemah semangat. Dia tu dia kemudian dia kata orang Melayu ni tak pandai berniaga lah, pemalas lah, untuk kita percaya benda tu. Tuan -tuan. Saya, kalau duduk satu forum eh, forum ni dia ada etika dia. Dia ada dia punya adab, etika ni adab lah eh. Saya dikursuskan betul-betul, ceramah lain, pidato lain, kan? syarahan lain, forum lain, kan? debat lain, dia, dia ada seni-seni dia. Forum ni, Tuan-Tuan dia punya adab dia kalau kalau kita tak setuju pun kita tak boleh cakap oh maaf saya tak setuju eh itu debat atau diskusi forum ni kalau kita tak setuju pun kita diam saya kalau duduk satu forum saya akan akan begitulah etika dia kecuali satu benda kalau orang cakap Melayu pemalas saya cakap forum ke tak forum aku tak kira <laughs> minta maaf saya tak setuju Saya kata Allah izinkan saya jalan banyak tempat lah boleh katakan hampir satu dunia kan? Tempat, kan? Orang malas bukan orang Melayu. Orang malas orang yang jatuh ke zon selesa. Saya biasa pergi Palestin, biasa tengok orang Israel. Dekat negeri Israel, Tal Abif ada peminta sedekah. Kan? Eh? Apa? Ingat? Maju sangat ke? Kalau jatuh zon selesa, dekat malas. Bukan Melayu itu. Tapi attitude yang ada pada manusia itu. Kenapa nak highlight Mak oh, orang Melayu. Jadi kita pun orang oh, Melayu malas lah, malas lah, apa semua. Ada yang kata Melayu pengkhianat. Melayu dalam gen dia bukan pengkhianat. Itu kemanusiaan. Yang ada gen pengkhianat adalah bangsa Arab. Quran sebut. Al-Arab asyadul kufra wa nifaq. Arab sangat kufur, sangat munafik kalau tidak beriman. Melayu tak sebut. Kemanusiaan. Orang Cina juga ada khianat. Orang India tu khianat. Saya takkan setuju kalau orang cakap orang Melayu kita perkhianat. Tak ada. Dalam gen kita tak ada perkhianat. Itu attitude sikit dua tak ada. Orang cakap Melayu dengki. Saya biasa berkawal dengan Mak Saleh Tuan Tuan Silat. Saya dalam dunia diving dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala ada beberapa, speciality specialty adalah orang yang uh, 10 uh, yang boleh mengajar di dunia tau. Kan bukan bukan apa nama dekat Kelang ni saja di dunia tuan-tuan silan ada beberapa specialty antaranya adalah chamber operator tak tahu boleh tengok boleh check chamber operator yang boleh ngajar kurang 10 orang antaranya adalah anak Melayu kita dengan izin Allah SWT saya boleh ngajar saya ngajar UTK polis eh? chamber operator tuan-tuan silan orang Belgium nak naik jadi instructor kena sekat orang British berpusuhan sama sendiri dia Perancis sama juga bukan orang Melayu kalau nak kata Melayu khayat bukan Arab ya sebab Arab Quran sebut Tuan-tuan nak tahu tak apa yang ada dalam gen kita yang diiktiraf oleh ahli psikologi satu dunia? Orang Melayu kita ada gen berani. Kan? Kita satu-satunya bangsa di dunia yang ada uh, ada satu satu gen dipanggil amok. Amok ni bukan mengamuk yang ibu-ibu kakak baling pinggan kat laki ke apa semua itu itu mengamuk eh. Itu itu itu, itu bukan itu. Amok ni sampai satu stage hilang segala sifat takut. Orang Melayu ada. Tuan-tuan cek kat kamus, perkataan amuk berasal daripada bahasa Melayu. Dan itu ada gen orang Melayu. Tuan-tuan kena tahu benda tu tau. Kita satu stage, kalau betul cara pendidikan dia, kita hilang sifat takut. Tuan-tuan sekalian, siapa yang selamatkan tentera US ketika dekat Mogadishu? Benda tu benda sejarah, tuan-tuan sekalian. Walaupun 20 tahun US tak, tak, tak hitap secara rasmi, tapi akhirnya mereka hitap secara rasmi. Tentera dia pun penakut. Kan terus kita pergi tuan-tuan silan. Malbat kita tu. Tuan-tuan boleh tengok. Sekarang ada dokumentari cerita dia mengenai malbat tu. Orang Melayu kita pergi. Sampai satu stage, dia akan hilang sifat takut. Itu dalam gen kita orang Melayu. Kan? Sebab itu tuan-tuan silan, orang Melayu ni kena pendidikan dia, kena cara dia, dia boleh menjadi orang yang hilang sifat takut tu. Maknanya memang berani tuan-tuan silan. Tapi orang-orang yang berani, dia kena sulam dengan adab. Dia kalau tak ada adab, dia jadi menzalimi pula. Kan? Ha, satu lagi orang kalau dia ada berani, dia kena ada pemimpin yang super berani. Kalau tak dia akan bercakaran sama sendiri. Sebab semua sama-sama hebat. Kan? Sama-sama hebat. Ah ha, ni, tuan-tuan silan. Maknanya, itu itu ada kajian kita. Saya bukan sebab kita orang Melayu, saya pun beri kereka cerita kat masjid ni habis kita pun sisi -si -si, si perasaan berani kita ni. Bukan tuan ini ini sejarah tuan-tuan silan ni. Eh. Ha, ini ini benda yang memang ada yang memang kajian yang orang tak sorok dah benda-benda tu. Jadi sebab itu tuan-tuan Nabi sebut mengenai akhir zaman uh, yang menyemarakkan kebangkitan Islam daripada belah timur. Wallahu alam tapi suka ke tak suka kita sebahagian daripada bangsa timur. Kita sebahagian bangsa timur. Kan? Mungkin sebahagian Pakistan, India, China mungkin tapi kita sebahagian anak timur. Sebab itu para sahabat mengislamkan jaluran timur ni termasuk tempat kita. Tapi sama juga orang tadi sorokkan India ada kata dapat Islam awal sejak zaman Nabi. China dapat Islam zaman Nabi. Takkan tengah-tengah ni tiba-tiba lompong. Kan tengah-tengah ni tiba-tiba kurun ke-12 baru dapat. Tak logik tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan. Mereka cuba ubah sejarah ni biar kita pun rasa kita pun dapat Islam second hand, lambat. Kan ada ada pandangan kita dapat Islam daripada India, daripada China supaya nak lemahkan jati diri orang lain Kan? Dia kata kita tak dapat direct daripada orang Arab, kalau kita dapat daripada India, kenapa kita tidak bermazhab Hanafi? Yang rata-rata orang India itu bermazhab Hanafi. Kan? Ha, dia, tanya, dia nak lemahkan. Mustahil tengah-tengah ni tiba-tiba tak ada dapat Islam lambat. India ada, China ada, tengah-tengah ni kosong. Tanah Melayu ni tiba-tiba eh tu kurung ke-13 kau boleh dapat Islam. Mustahil Tuan Sulan. Ini laluan penting ni. Laluan dia panggil spice root. Laluan rempah. Kan? Ani ini tanah kita dan berkat berdasarkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam suka tak suka tonton anak timur. Kita ni anak timur. Kan dalam diri kita ni ada satu benda yang benda yang maksudnya perlu kita congkil Kan supaya kita develop ataupun kita bangunkan kita punya potensi terutamanya untuk Islam di akhir zaman. Semina muslimat al-tasqilan. Okey habis bab keempat. Bab yang terakhir bab kelima. tuan. Al-tasqilan. Okey, bab kelima ni ada satu bab. Tapi dia panjang tuan-tuan sila ni. Eh? Jadi saya nak nak ubah sebagai penutup je eh? lah <laughs> ya. Kau tidak satu jam lagi ni. <laughs> Okey. Ah. Ha. Tuan-tuan mesti mesti sembah sekalian eh. Okey. Bab ke yang terakhir bab kelima eh. Okey, ini tuan-tuan kena hafal sikitlah eh. Ah, ha, tuan-tuan catit yang catit dia boleh kongsikan, yang rakam boleh sama-sama sama-sama kongsi-kongsikan eh? Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Mekah pergi ke Madinah Nabi membentuk lapan golongan yang membahu ummah. Ummah ni dijaga oleh lapan golongan. Saya baca cepat-cepat, tuan-tuan salinlah cepat-cepat. Okey. Ummah Islamiah didokong oleh lapan golongan. Yang pertama, ummah Islamiah didokong oleh kebijaksanaan para pemimpin. Okey, kebijaksanaan para pemimpin. Sebab itu kenapa Serina Abu Bakar, Serina Omar, Serina Ali, Serina Osman, orang yang awal masuk Islam, tapi tak banyak meriwayatkan hadis. Kenapa? Jarang jumpa hadis dari Abu Bakar, awal riwayat Omar, riwayat Osman, riwayat Serina Ali. Jarang. Sebab apa? Nabi menggilap di golongan pertama. Kebijaksanaan para pemimpin. Ummah Islamiah yang didokong yang kedua adalah ilmu para ulama. Ilmu para ulama. Mata ada sahabat dan Nabi gilap dia menjadi ulama. Okay. Yang ketiga, umat Islamiah didokong oleh peluh para amilin. Amilin ni pekerja yang bangunkan pendidikan Islam, kesenian Islam dan sebagainya. Peluh para amilin. Amilin ni pekerja. Yang keempat, umat Islamiah didokong oleh darah para syuhada. Sebab tu ada orang-orang yang memang sahabat-sahabat dibentuk. Orang yang berani Memang darah para syuhada. Yang kelima, ummah Islamiah didukung oleh doa para solihin. Orang-orang beribadah ke masjid, berdoa untuk kebaikan ummah. Kalau dalam zaman sahabat dulu zaman zaman Rasulullah dipanggil ahli sufah. Ahli sufah ni mana duduk belakang masjid tu, zikir je. Sebab doa tu penting. Yang keenam, ummah Islamiah didukung oleh kehebatan para da'i. Da'i ini pendakwah. Kehebatan para pendakwah. Oh, tuan, -tuan Silan. Tengok makam sahabat. Dua per meninggal dekat luar Jazirah Arab. Yang ketujuh, Ummah Islamiyah didokong oleh harta orang-orang kaya. Harta para akhniah. Orang-orang berniaga, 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 berniaga. Infa. Berniaga, berniaga, berniaga Zakat. Berniaga, berniaga, berniaga. berniaga apa nama keluarkan untuk jalan Allah kan dan sebab sedekah dan sebagainya kan dan banyak juga sahabat yang kaya-kaya Abdurrahman Rahman bin Auf contohnya dan yang kelapan ummah Islamiah didukung oleh rahim wanita solehah kan wanita-wanita yang menjaga anak-anak bakal menjadi orang-orang hebat sebab ibu-ibu akak-akak kan yang banyak bersama anak-anak adalah ibu-ibu akak-akak tangan yang maknanya mem, apa nama menghayun buayan boleh menggoncangkan dunia. Jadi rahim wanita soleha. Jadi ini nabi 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 nabi, nabi kum, maknanya bentuk lapan golongan, lapan golongan ini masya Allah menjaga ummah. Selepas Rasul wafat, Sina Abu Bakar, Sina Omar, Sina Osman, Sina Ali. Habis tu kemudian disambung oleh kerajaan Bani Umayyah. Tuan-tuan sekalian, pada tahun 750 Masihi, Lapan golongan ni terpecah. Lapan golongan ni terpecah. Apabila pemimpin tidak bijaksana. Apabila nya mengampu. Apabila amilin pekerjanya pemalas. Apabila syuhadaknya pengecut. Apabila solihinya terpisah di bukit-bukit. Sendiri-sendiri. Apabila pendakwah tidak hebat apabila orang kayanya bakhil dan napsi-napsi dan apabila wanita rosak pecah ummah tuan-tuan maka Abu Sufah gabungkan balik lapan golongan ini dan berjaya menyambut kerajaan Bani Umayyah yang rosak dan membina kerajaan Bani Abbasiyah kerajaan Bani Abbasiyah maka Abbasiyah hebat tuan-tuan masya-Allah dunia keilmuan banyak saintis-saintis lahir banyak ulama-ulama ulama lahir daripada zaman Abbasiyah. Pada 1258, 8 golongan ini terpecah juga, Tuan-Tuan Syedan. Terpecah. Maka Baghdad dilanggar oleh Mongol. Lemah umat Islam. Maka ketika itu ada satu orang namanya Usman Al-Ghazi. Usman Al-Ghazi gabungkan 8 golongan ini dan menjadi asas kepada kerajaan Bani Usmaniyah. Kan? Kemudian Bani Utsmaniyah kan maknanya diserahkan kepimpinan khalifah pada 1517 berterusan menjaga Islam sampai tahun 1924. Tahun depan genap 100 tahun. Genap 100 tahun tuan sekalian. 1924. Kan? Tombang. Kenapa? Lapan golongan dipecah. Jadi tuan sekalian Apabila bicara mengenai macam mana nak kuatkan orang Islam, kena cari lapan golongan ini. Lapan golongan ini siapa? Tuan-tuan sekalian sebenarnya lapan golongan ini. Lepas itu kita kena cari titik kesamaan untuk agama kita, untuk Islam. Lapan golongan kita, depan saya mungkin ada pemimpin. Dan mungkin ada antara kita yang pegang dua tiga peranan. Depan saya ada berniaga. Berniaga betul-betul bang. Infak betul-betul. Depan saya mungkin ada orang yang ahli masjid. Doa betul-betul untuk kesatuan umat Islam. Depan saya mungkin ada maknanya uh, pendakwa-pendakwah. Didik masyarakat betul-betul. Kan? -betul. Depan saya ada ibu-ibu akak-akak. Didik anak kak betul-betul. Dulu kan orang menghayun buayan dengan lagu-lagu perjuangan. Dengan selawat-selawat. Salatullah, salamullah, ala taha rasulillah. Ataupun lagu-lagu perjuangan. Bunda penuh riang menerima bahtera merdeka. Putra putri sayang, putra putri sayang sedang berjuang. Anak, -anak muda sekarang? Kan? Jaga anak dengan lagu rap. Ya au, ya au, au, ya au. <laughs> Macam mana anak-anak nak jadi di di, di, di kecil-kecil dia cerita mana perjuangan. Ini kena ceritakan balik. Kan? Jadi bawa kakak, -kak, terutamanya bawa kakak, -kak, eh? biar falsafah hidup, abang-abang ayah-ayah pun ingat, falsafah hidup anak-anak ni, biar yang dapat daripada kita mak ayah. Kalau kita tak berbual falsafah hidup dengan anak-anak, takut dia dapat falsafah hidup daripada kawan-kawan dia. Itu yang rosak. Eh hey bro, nak nampak cool lah, ha? kena isap vape tau. Oh ya ke? Isap vape nampak cool lah. Eh? Itu yang diisap vape. Tapi kita ajar fasa fahidup anak-anak kita daripada kita yang dah matang. Macam mana bapak kita lu ajar daripada kita kan? Alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pangkal lengan. Itu ha, kan fasa fahidup. And patah sayap bertongkat paruh namun menyerah tidak sekali. Jika takut dilambung ombak jangan berumah di tepi pantai. Jika jala telah ditebarkan usah bicara basah dan keringnya. Itu kan fasa apa-apa -fasa sampai -fasa hidup. Dulu macam mana atuk-atuk kita terdahulu? Ah ha, kita anak-anak kita ni bualkan fasa apa-apa -fasa sampai -fasa hidup macam tu. Kan? Di lapan golongan ni tuan-tuan Sinan, adalah kita semua. Jadi pada hari ini bicara mengenai nak kuatkan bangsa kita, agama kita, kita semua kena berperanan. Semua kita ada peranan kita ha, Jangan duduk ha, tahun depan 2024 ha, Genap 100 tahun Kita kena fikir sesuatu untuk agama bangsa dan tanah air kita Saya dengan Izzatullah S.W.T dengan Kerajaan Melaka uh, Jabatan Agama Islam Melaka Sempena 2024 ni Kita nak buat sebuah masjid dekat Pulau Besar Nanti saya akan ceritakan Siapa-siapa nak wakaf Terus masuk ke Jabatan Agama Islam Melaka Kita nak buat sebuah masjid dekat Pulau Besar Melaka tu sekarang jadi tempat orang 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 memuja macam-macam. Situ tu tuan-tuan sekalian, tempat antara tempat merancang mengislamkan tanah Jawa. Ha, situ besar tu peranan tu. Kat situ tu. Ha, nanti kalau saya nak cerita pesan tanah Jawa satu jam pula lagi kan. Kan, ha, tapi saya pendekkanlah, kan. Tuan-tuan sekalian, ingat tak saya sebut tadi ya? Kurun ke-13, kurun ke-14, tanah Melayu dah Islam dan ada kajian Islam. Tanah Jawa belum lagi orang Turki belum belum satu kerajaan Turki kerajaan Turki semana belum khalifah lagi ya eh? dihantar beberapa pendakwah ke sini dan dan balik bawa satu resolusi tanah Melayu dah okey tanah Jawa belum lagi Islam maka dihantar sembilan orang pendakwah untuk gelombang pertama sembilan pendakwah gelombang pertama ni dia bersihkan sihir Antaranya salin nama ni. Antaranya Syekh Subakir. Syekh Subakir ni, tuan sekarang dia, dia ada catatan dia melawan sihir-sihir uh, dan sebagainya. Syekh Subakir, eh? sembilan orang pendakwa utama. Apabila sihir telah mula tawa, barulah sembilan yang kedua datang. Sembilan kedua dia dipanggil Wali Songo. Wali Songo ni menggerakkan macam mana mengislamkan Tanah Jawa. Antaranya adalah Antara tempat-tempat tempat-tempat dia punya perancangan tu di tanah-tanah Melayu sebab tanah Melayu ini yang yang dah Islam. Batu Pulau Besar tu antara benda yang perang penting kepada pengislaman di Nusantara. Ah, ha, tata silane. Jadi dia punya kemuncak apa? Kemuncak dia Wali Songo ni berjaya mengislamkan satu orang putra Majapahit dan putra ni dilantik menjadi ke, uh, sultan pertama kerajaan Islam Demak. Dan akhirnya kerajaan Islam Demak inilah yang dapat mengislamkan kerajaan Majapahit. Kan? Right? Jadi tuan-tuan sekalian, kalaulah di tanah Arab dia ada Sultan Muhammad Al-Fatih. Al-Fatih itu kena berjaya mengislamkan Konstantinopel. Di sini kita ada Sultan Al-Fatah. Al-Fatah ni sebab berjaya mengislamkan kerajaan Hindu Majapahit. Kita ada Al-Fatah, sana ada Al-Fatih. Dan zaman dia kurun ke-14. Kan? Lepas sama Al-Fatih sedikit. Kan? Jadi, uh, sempena 100 tahun saya kajar Melaka tu, nanti tetap boleh, itu jadi simbol bagi saya rasa untuk orang Melayu kita lah. Sama-sama yang -sama Fatih saya akan isytiarkan. terus masuk ke Jabatan Agama uh, Melaka tu, kita at least 2024 tu siap sebuah masjid sempena 100 tahun tombangnya Khalifah. Kan? Dan, dan menjadi, mungkin menjadi satu mercu kepada ataupun pusat pertama bagi tanah Melayu kita ni dan untuk Islam kita tahu Allah ana apa yang Allah sediakan untuk kita. Jadi saya sampaikan saja dulu yang boleh kita kongsikan bersama insyaallah panjang umur murah rezeki jumpa di uh, siri yang lain mengenai uh, pasal Islam Nusantara tanah Melayu tanah apa Timor dan kebangkitan akhir ke zaman dan sebagainya nutamari minafat kepada kita aku lu qaul ma sami'tum astaghfirullahi wa lakum wa lisailil muslimin fa ya fawzul mustaghfir wa ya taibin assalamu alaikum wa